Sementara itu, SPR akan mengadakan mesyuarat khas berkaitan urusan pilihan raya kecil PRK Parlimen Cameron Highlands Rabu ini. Ia berikutan keputusan Mahkamah Pilihan Raya pada 30 November lalu yang telah membatalkan kemenangan Barisan Nasional pada PRU14. Menurut kenyataan Setiausaha SPR Datuk Muhammad Ilyas Abu Bakar, mesyuarat khas itu akan dipengerusikan oleh pengerusi SPR Azhar Azizan Harun bagi membincangkan tarikh RIP pilihan raya, hari penamaan calon, hari pengundian awal, hari pengundian serta daftar pemilih yang akan digunakan. Sidang media khas akan diadakan selepas mesyuarat itu di bilik gerakan Menara SPR Putrajaya. BN yang diwakili MIC pada PRU14 yang lalu tidak membuat rayuan terhadap keputusan mahkamah. Kerusi Parlimen Cameron Highlands dimenangi BN menerusi calonnya Dato' C. Sivaraja, membabitkan saingan lima penjuru dengan majoriti 597 undi.